Taiwan, Korea, apa English mana jenguh ha? English macam kalau boy. Ibu tengok English kan lembah nuha. Tatar yang dah nana. This is not from the beginning. Britain apa bang? Amo Asian orang kibol kibol. English mana nuha? Apa masih tahu ngoh? Minum apa? Mipa dimsi nuha. Ibu tengok English mana nuha? Aih dah nana. Kau dah pilih nuha?